Masyarakat Malaysia merupakan sebuah masyarakat majmuk yang terdiri daripada pelbagai uh, kaum dan etnik. Sejarah menunjukkan bahawa masyarakat di Tanah Melayu telah mengalami uh, pelbagai perubahan sosial termasuk sistem sosial yang tersusun mengikut kelas dan lapisan masyarakat. Struktur sosial ini wujud dalam komuniti moden sama ada ia formal atau tidak formal yang telah mempengaruhi tahap penghayatan etika dan peradaban di negara ini. Dalam era globalisasi, urbanisasi dan kemajuan teknologi memberi impak yang besar kepada masyarakat. Di mana untuk urbanisasi, ia telah meningkatkan migrasi buruh ke bandar kerana peluang pekerjaan yang lebih banyak. Namun ia juga turut menyebabkan kesesakan Uh, peningkatan kos sara hidup dan masalah sosial. Social. Kemajuan teknologi pula membawa manfaat kepada akses maklumat dan perkembangan ekonomi digital. Tapi ia juga menimbulkan cabaran uh, seperti ketidakseimbangan ekonomi dan penyebaran maklumat palsu. Oleh itu, tugasan ini uh, akan membincangkan uh, masalah yang timbul akibat uh, urbanisasi dan kemajuan teknologi serta langkah-langkah penyelesaiannya. Uh, bagi memastikan uh, kestabilan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat. Masalah urbanisasi dan kemajuan teknologi sememangnya harus diambil cakna oleh semua pihak tidak kira masyarakat maupun pihak kerajaan. Antara masalah urbanisasi yang hangat diperkatakan ialah migrasi buruh asing dan tidak kesa dan tidak keseimbangan uh, pasaran pekerja. Ini menyebabkan pengambilan uh, buruh asing secara berlebihan mengurangkan peluang pekerjaan tempatan. Faktor utama kedatangan warga asing atau pendatang asing tanpa izin ke Malaysia disebabkan masalah ekonomi di negara asal dan keperluan semasa tenaga buruh di negara ini. Berdasarkan statistik, jumlah pekerjaan warga asing tanpa dokumen sah di negara ini dianggarkan berjumlah antara 1.1 juta hingga 3.5 juta orang setakat 2022 dapatan itu dikeluarkan International Organisation for Migration dengan menganggarkan terdapat seramai 2.2 juta warga asing memiliki dokumen sah menetap di Malaysia. Tunjuk kemajuan teknologi pula masalah yang dihadapi ialah pengangguran akibat automasi dan kecerdasan buatan AI di mana kemajuan teknologi telah menggantikan tenaga kerja manusia dengan mesin kecerdasan buatan AI ini menyebabkan pekerjaan dalam sektor kilang dan perkhidmatan semakin berkurang menyebabkan pengangguran semakin meningkat Menurut laporan, sebanyak 92 juta pekerja seluruh dunia termasuk Malaysia akan terjejas menjelang tahun 2023. Ini disebabkan oleh pengstrukturan semula akibat uh, daripada automasi dan kemajuan teknologi kecerdasan buatan AI. Ini antara hasil kajian Future of Jobs Report 2025 oleh Forum Ekonomi Dunia mengenai pengguna, pengangguran yang bakal melanda industri global Ketika menempuhi era Revolusi Industri 4.0. Untuk alat penyelesaian masalah, yang pertama ialah pengambilan keputusan berdasarkan data dan analisis dari analisis punca akar, di mana menggunakan data dan bukti yang kukuh untuk memahami punca sebenar masalah dan membuat keputusan terbaik bagi mengatasi masalah tersebut. Analisis punca akar ini membantu mengenali mengenal pasti uh, punca utama yang menyebabkan ketidakseimbangan pasaran pekerjaan akibat migrasi buruh asing. Ini dapat membantu kita menentukan sektor yang paling bergantung pada buruh asing dan sebab pekerja tempatan kurang berminat dalam sektor tersebut. Untuk yang kedua pula, latihan semula peningkatan kemahiran. Automasi dan AI menggantikan banyak pekerja manual dan ia menyebabkan kesukaran bagi pekerja tempatan untuk menyara diri dan keluarga. Oleh itu, pekerja yang terjejas perlu diberikan peluang mendapat kemahiran baharu di mana kerajaan boleh menyediakan program latihan semula dalam bidang seperti analisis data dan ekonomi digital. Manakala syarikat pula boleh melatih semula pekerjaan dalam sektor yang masih memerlukan tenaga kerja manusia. Kita Seterusnya, kita akan masuk kepada penyelesaian masalah. Yang pertama ialah pengambilan keputusan berdasarkan data dan analisis punca akar. Untuk migrasi buruh, kerajaan boleh mengetatkan dasar pengambilan buruh asing dengan menghadkan jumlah asing jumlah pekerja asing bagi setiap syarikat agar majikan lebih mengutamakan pekerja tempatan. Selain itu, kerajaan perlu memperketatkan proses permohonan permit kerja pekerja asing. Seterusnya, untuk pekerja tempatan yang kurang berminat dengan sesuatu pekerjaan, kerajaan boleh menetapkan gaji minimum yang adil. Dan majikan boleh menyediakan faedah yang baik seperti memberi pekerja pekerja akan mendapat elaun tambahan. Syarikat perlu membuktikan tiada pekerja tempatan yang sesuai sebelum mengambil pekerja asing. Yang kedua, ialah latihan semula dan peningkatan kemahiran. Untuk automasi dan kecerdasan buatan AI, ia boleh mengubah landscape pekerjaan dengan menggantikan banyak tugasan manual yang sebelum ini dilakukan oleh manusia. Dengan ini, kerajaan boleh menyediakan program latihan semula dalam bidang seperti analisis data, pengurusan sistem AI dan ekonomi digital untuk masyarakat tempatan menjadi lebih mahir dalam bidang teknologi. Selain itu, syarikat swasta perlu melatih semula pekerja agar mereka dapat menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi. Untuk pihak majikan, mereka boleh mengadakan latihan bersama organisasi latihan profesional bagi memastikan pekerja mereka dapat terus menyumbang kepada syarikat. Dengan melakukan ini, syarikat dapat mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja baru yang berkemungkinan menggunakan lebih banyak kos. Seterusnya, kita akan masuk kepada kesimpulan. Masalah urbanisasi dan kemajuan teknologi dalam masyarakat majmuk Malaysia kini membawa kesan yang besar terhadap kehidupan seharian seseorang. Penyelesaian masalah memerlukan pendekatan yang sistematik dan strategi termasuk analisis punca akar serta latihan semula dan peningkatan kemahiran. Hasil tugasan kali ini dapat disimpulkan bahawa penggunaan alat atau penyelesaian yang sesuatu dalam menyelesaikan masalah dapat mempermudahkan proses mencari penyelesaian yang efektif. Di akhir penyelesaian, diharapkan kerajaan dapat mengutamakan pekerjaan untuk penduduk tempatan dahulu. Sebelum menerima pekerja asing, dan kerajaan boleh menyediakan program latihan semula dalam bidang seperti analisis data, pengurusan sistem AI dan ekonomi digital supaya penduduk tempatan dapat mahir dalam bidang teknologi. Akhir sekali, kita akan masuk kepada refleksi tugasan. Sebelum menjalankan tugasan ini, kami ada terfikir bagaimanakah cara yang efektif untuk menyelesaikan masalah. Setelah belajar dan menyelesaikan tugasan ini, saya sedar bahawa terdapat pelbagai alat yang boleh digunakan untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Contohnya, seperti tugasan yang dibuat dengan menggunakan alat penyelesaian masalah untuk masalah urbanisasi dan kemajuan teknologi dapat diketahui punca dan jalan penyelesaiannya dapat diberikan. Melalui pengalaman dan ilmu ini juga, ia akan memberi impak yang besar dalam diri saya kerana ia juga boleh diaplikasikan dalam pembelajaran pada masa yang akan datang selepas ini saya boleh menggunakan alat penyelesaian masalah dalam menyelesaikan sesuatu masalah tersebut semoga ilmu ini dapat dimanfaatkan dan memberi faedah kepada saya dan juga masyarakat di luar sana